Ini adalah Mazda CX-60. Kereta ni kau tak boleh buat slow. Kalau kau buat slow, dia tak begitu sedap. Wei, ini default tau. Aku tak adjust, aku tak macam DJ yang tai-tai. Ini default je. tujuan dia tak bagi touch ini tak boleh touch tau tujuan dia tak bagi touch because dah safety reason aku setuju persoalan yang lebih penting boleh ke dia nak bersaing dengan kereta-kereta China yang banyak dekat pasar Malaysia sekarang ni Assalamualaikum dan salam sejahtera semua bagi anda yang mungkin baru jumpa channel ini yang masih belum subscribe Bantu bantuan subscribe bantu tekan loceng follow je lah segala social social media kita orang Facebook, IG, TikTok pandu laju jom kita ceritakan Nampak gayanya kita tiba lagi satu SUV terbaru daripada Mazda. Ya, ini adalah Mazda CX-60. Yang mana untuk yang ini dia adalah lebih besar sikit daripada Mazda CX-5. Manakala dia lebih kecil sikit daripada Mazda CX-8. So, kiranya dia berada dekat bahagian tengah-tengah kan. Ada yang katakan, kenapa dia punya design ni macam old school sangat eh? Kalau tengok daripada 10 tahun lepas, sampai sekarang macam tu je design dia. Sekarang ni dengan adanya banyak lambakan ataupun jenama-jenama China yang masuk ke pasaran Malaysia yang design dia grill dia lagi besar, dia punya body lagi besar, screen lagi besar, lampu lilak-lilak lagi besar, segala-galanya besalah yang membuatkan orang rasa eh ada banyak lagi sebenarnya yang lagi lawa. Ah, ha, dia sebenarnya macam cakaplah dia tak ada betul, tak ada salah. Tapi kalau kau tanya kepada kami yang dalam industri ni Inilah dinamakan sebagai filosofi ataupun DNA yang daripada dulu sampai sekarang yang dia masih lagi kekalkan. Yang mana kalau kau pernah dengar lah, aku, untuk, aku rasa untuk Gen Z mungkin dia tak tahu lah. Untuk Mazda, dia memang terkenal dengan Jimba Itai. Filosofi Jimba Itai ataupun Kodo Design. Ya, walaupun kita tengok daripada dulu sampai sekarang design ni sama, inilah yang dinamakan sebagai konsistensi filosofi yang ditampilkan untuk Mazda, yang ini kan hanya untuk peminat-peminat Mazda aja akan faham. Dan persoalan yang lebih penting kan, adakah Mazda CX60 ni lebih better daripada CX5, lebih better daripada CX-ataupun lagi better daripada pesaing-pesaing dia yang sedia ada. Ah, ha, jadi untuk video kali ni ini yang kita nak ceritakan, adakah dengan indikator harga 200,000 dia boleh beli ke ataupun baik beli? Okey, tapi terlebih dahulu kita cerita dulu dari segi design. Kau boleh nampak kan design dia sekali pandang kan? Kau akan nampak macam Mazda CX-5. Especially dari segi belakang. Betul. Aku tak tipu kau. Kalau kau tengok ada perjauhan kau tengok. Ini CX-5 ke? Eh tengok tengok. Eh CX-60 rupanya. Yes. Yang ini adalah filosofi kalau kita tengok grill yang ni. Jenis yang menegak. Cuma dekat sini dia ada tumbuh satu lah. Iaitu dia ni adalah dia ada kamera. Ataupun yang ni adalah lebih kepada sensor dekat bahagian hadapan. Kamera dekat bahagian tengah kiri dan juga kanan ada sensor and then dililitkan dengan ada kemasan chrome dekat bahagian sini lampu dia like a double layer dekat bahagian sini yes ada kata old oh, school tapi it's okay bagi aku agak menarik juga termasuklah untuk bahagian tepi ni dia ada ongap angin dan juga untuk bumper bawah pun dia ada ongap angin juga so design ni very very subjective dan dari segi bahagian tepi of course sebuah SUV kena ada cladding dan juga untuk rim ha, rim bagi aku cantik ya? yang ini 20 inci tau dan untuk bahagian tepi kita nampak dia ada texture dia tak davar lebih kepada aerodinamik dan juga dari segi design language manakala untuk bahagian bawah ni kita nampak side skirt dia buatangkan dengan kemasan warna gelap ah matte black dan juga untuk A pillar ni dia ada kemasan dua two tone color is a matte dia ada metallic dan juga dia ada body color untuk yang lah termasuklah untuk bahagian atas B pillar C pillar pun sama juga untuk bahagian atas yang ni dia ada datangkan dengan sunroof yang agak-agak besar. Dan salah satu kelebihan yang ada di Kasi X60 ni adalah dari segi dia punya wheelbase. Wheelbase dia 2870mm. Untuk dia punya panjang adalah 4740mm. Lebar 1890mm. Manakala dia punya tinggi adalah 1680mm. Dan dia punya ground clearance adalah 175mm. Untuk bahagian belakang, betul tak macam orang kata? nampak macam ala-ala CX-5 sikit lah tapi yang ni besar sikit lah, slightly besar uh, kecuali yang lampu lah, lampu kan macam Mazda CX-5 kan macam ada dua ketik kat sini kan uh, tapi yang ni macam slightly different dia tak ikut trend, yang sekarang kan trend kereta kan cube, daripada kiri sampai lah penuh kan ke kanan kan, tapi untuk Mazda dia still ada filosofi dia yang tersendiri, bagi aku okey lah, dia tak ada lawa tapi masih lagi boleh terima dia dan agak minimali kat sini lah, with the best CX-60 dan juga Sky Active G. Ya, yeah, yang ini cuma ada satu saja pilihan varian yang dia bawa iaitu 2.5 liter LA sahaja. Dia tak ada bawa masuk turbo, dia tak ada bawa masuk mild hybrid, dia tak ada bawa masuk PHEV. Dan selain daripada tu kat sini juga kita nampak ada like rear is the rear spoiler sikit lah dekat bahagian sini lampu terbreak brake kat sini and very simple dan untuk bahagian bawah kita nampak ada tak ada yang ini adalah fake exhaust lah so kiri dan juga kanan ada dua Kiri dua, kanan dua. Ibarat kau pakai baju LV. Kan? Kau pakai baju LV yang kau beli dekat pasar malam. Tapi kau berlagak sebagai orang kaya. Wah, aku pakai LV. Ibarat macam tu lah. Dan sebab itu, of course. Kereta dekat 200000 kena ada electric powerboat lah. Yes, jadi datangkan dengan electric powerboat. Dia untuk boost speed dia agak besar tau. 570 liter. Memang lebih besar berbanding daripada CX-5. Tapi dia lebih kecil sikit daripada Omoda C9. Dan sebab itu, dekat bagian bawah sebenarnya dia ada spare tayar. Eh? Yes, dia ada spare tayar dekat bahagian bawah ini is a it's not full full size tayar lah tapi it's a spare tayar lah tapi dia still ada Mazda memang bagi lah tayar air compressor dekat bahagian sini tapi overall bagi aku untuk space yang begini okey no complaint lampau soalan lebih teng macam mana dengan design yang ni adakah kau masih maintain yang katakan design outdated ataupun kau faham dengan filosofi apa yang disampaikan dekat Mazda aku nak dengar apa komen kau akan. Soalan pertama aku nak tanya kau Apa pandangan kau orang untuk interior Mazda CS60? Tiga saat apa bagi kau orang? Ya. Yeah. Betul. Uh, it look like outdated sedikit. Memang betul. Tidak dinafikan tetapi untuk orang tua macam aku aku suka sebab dia penuh dengan button-button yang aku boleh tekan. Nampak ni semua button ni. Semua button ni. Weh, aku sangat suka dia memang fokus. Yang ini untuk aircon saja, okey, fine. Yang ini untuk infotainment saja, fine. Dia tak ada cacau merbah tau. Tapi bagi aku, susunan daripada old school lah. Bagi aku memang okey lagi lah. Tapi, of course, bukan semua orang suka. Sekarang ni kan memang aku screen kalau boleh 60 inci, 60 inci kat depan ni. Meter kalau boleh tutup muka, dia boleh tutup muka kat situ. Sekarang kan semua nak suka besar. Tapi bagi aku, okay lah. Dia tak adalah old school yang gila-gila sangat. Tak ada. Tapi, kalau kau nak tengok dengan Mazda dulu Memang lebih kurang sama Pattern sama je lah Inilah filosofi yang dinamakan Especially untuk bahagian ni Sama je Semua, -semua memang sama-sama Tetapi apa yang kita patut lihat adalah Dari segi Quality dia Build up material Yes, ini adalah versi CBU Ada import sepenuhnya Direct daripada Japan Yang ni adalah ambil daripada kilang Japan CBU daripada Japan Bukan CKD Tetapi memang daripada dulu lagi Mazda memang dia cuba untuk tidak bersaing dengan Japanese brand yang lain walaupun dia berasal daripada Jepun, dia membesar daripada Jepun. Dia memang sok banat memang orang Jepun dan tapi dia tak nak fight dengan orang Jepun sebab dia katakan material quality aku memang bersaing dengan brand-brand daripada Continental. Ya, yeah. BMW, Mercedes, Audi. And yes, aku memang boleh mengesahkan. Material dia, build up quality dia bagus betul. Serius. Ini semua softanya Lembut ni, aku rasa kalau kau letak muka, muka kau boleh tenggelam tau. Lembut dia ni, ni ni. Lembut kau tengok lembut dia ni mengalahkan sofa rumah aku nampak ni <laughs> dia lembut ni memang wah ini memang soft material bagi aku memang ini antara benda yang best lah bagi aku memang memang nampak mahal kat sini and selama itu yang ini kita nampak ada satu HUD head display kat bagian sini dan untuk skrin yang ini 12.3 inci berbentuk like floating screen yang ini pun orang komen juga katakan skrin ni macam tenggelam sikit well memang betul nampak macam tenggelam sikit yang membuatkan dia nampak kecil secara fizikal memang betul nampak tenggelam sebab dia kecil tapi sebenarnya okey tau Screen ni kita tak perlu besar sangat. Yang ini pun dah okey dah. Walaupun kita nampak tenggelam tapi okey. Function cuma satu je komen aku. Walaupun aku cakap aku scroll scroll kan. Tapi kadang-kadang kita perlu juga touch screen. Kalau boleh digabungkan tu in one, ada button, ada touch, ini macam aku bagi. Sebab apa tahu? Tujuan dia tak bagi touch. Sebab ini tak boleh touch tau. Tujuan dia tak bagi touch because ada safety reason. Aku setuju. Tetapi sebagai pengguna, apabila kita guna map, Google Map, Waze, Kadang-kadang kita nak kena slide tau tengok. So kadang-kadang aku nak tengok jam tak jam, aku kena touch tapi tak boleh touch. Kena guna manual. Manual ni leceh. Yang ni kau kena tolak lah tu lah memang sangat-sangat leceh. Kalau dia boleh gabungkan 2 in 1 bagi aku cantik lah. Ini ada Apple CarPlay Android Auto. Apple CarPlay Wireless. Android Auto Wired. Kenapa Wired? Aku tak tahu. Okay. Tapi bagi aku ni memang daripada dulu. Dia punya sistem tu memang macam tu je design. Mudah nak faham. Very clear kat sini. Selain daripada tu. Panel meter. Semuanya full digital 12.3 inci color Tapi yang best Dia boleh tukar-tukar Dia okay, aku faham eh Kebanyakan yang guna kereta-kereta ni Mungkin yang dah berumur tau Yalah kita punya kan eh. Kadang-kadang ni kita rabun Tapi untuk mengatasi benda tu Mazda telah selesaikan Nombor-nombor ni Kan dekat handphone kan Kan whatsapp kan Kalau kita tak nampak kan Kita boleh tekan Nombor tu ataupun huruf jadi besar Ah, Sama macam ni Yang ini Tekan setting ni Daripada abjad nombor dia kecil oh jadi besar. Ah, nampak? Dia jadi magic. Dia memahami. Orang tua je buat kereta ni. <laughs> so, bagi aku, okey lah. It's, a, it's a fine benda tu. Uh, itu antara benda lain. And then, sebalik yang ni, uh, ruangan aircon, is a two zone aircon, left and right. And semua menggunakan button-button. Dan untuk bahagian bawah, dia ada wireless charger. Dia ada 12 volt charger kat sini. Dan juga drive boot je. Drive boot dia. Aku mula-mula ambil kereta, aku tak jumpa. Mana drive boot dia? rupa pergi kat sini. Mi ni, dia ada dua je. Dia ada normal, dan juga dia ada sport mode. Kalau sport mode nampak dia tukar warna merah. Kan nampak lagi sporty kat situ. Ini kedudukan lain and then ada 360. Tapi semua kereta Jepun ni brand punya 360 memang tak tak boleh lawan lah. Ini China menang. No one can beat China. Untuk screen. Untuk dia punya kamera. Kamera Japan memang Japanese brand memang macam ni lah. Uh, tak adalah clear sangat tapi at least 360 kat situ and semua ni adalah mengawal dari segi sistem appointment ada juga uh, uh, apa ni electric parking brake dan juga auto hold satu komen aku adalah untuk auto hold ni dia tidak default setiap kali kalau kau dah matikan enjin auto hold dia disable kau kena aktifkan baru aktif lepas tu kau dah jalan kau pada enjin kau hidup balik dia disable balik leceh default kalau benda ni kan Okay, dan sebab tu nampak ada tekstur macam ala-ala carbon fiber kat sini tapi bukan and ada dua cup holder ada armrest yang besar kiri dan juga kanan tapi lepas buka Eleh. Besar ni je Sebab tak salah aku Gearbox dia berada Dekat bahagian sini Kalau tak silap aku So dekat ini, That's why space dia dia, kena, dia ada limited space Dia ada coek macam tu je Lepas tu dia ada Dua type C charger kat sini Which is good So basically Dia ada empat type C Dua depan dan juga Dua di bahagian Belakang And setelah tu Steering baru Totally new kat ni Bagi aku aku suka Semua menggunakan button Benda yang bulat ni besar Semua ni button Nampak? Ini yang kita nak Haa Dan juga ada pedal Yang ni X-Speed, yang ni dia ada pedal Yang ni bukannya CVT eh. Yang ni 8880. So bagi aku pedal shift okey. Dan satu lagi untuk menampakkan dia lagi premium. Apa? Ni. Tak main lah. Manual. ala Alala Mercedes. Kan kadang-kadang Mercedes BMW pun tak ada benda lah ni. Nampak dah. Ha, ah, barulah nampak premium. Dan juga corong aircon pustak start kat sini. Corong aircon dia ada macam texture warna gold. Gold ada gold juga. Sama juga untuk bahagian tepi dia ada jahitan benang warna gold juga nampak ni. And all is leather seat kat sini Dan juga atas ada Sunroof lah Depan sampai ke bahagian belakang Bagi aku Tak perlu pun And yang ni macam like Jenis yang Friendless Dan well Secara kesimpulannya untuk Interior memang nampak old school Tapi aku suka And last but not least Aku terlupa Antara benda yang Paling sedap sekali Kat kereta ni Boost speaker 12 speaker Ini macam like, Sedap Okay Untuk membuktikan bahawa Speaker ni memang Ini macam Sedia pakai handphone. Eh, pakai handphone. Weh, ini default tau. Aku tak adjust. Aku tak macam DJ yang tarik-tarik. Ini default je. bahagian belakang dia macam apa kata kan wheelbase dia 2870 mm adakah dia diterjemahkan untuk dalam dia sebab 2870 memang besar sebenarnya well kalau kau tanya aku memang betul dapat diterjemahkan memang ini adalah original seat aku duduk and ada dua penumbuk kat sini wesh bagi aku dua penumbuk ni memang luas lah ruang kepala ada satu kalau kita buka sunroof ada dua penumbuk kat sini ini salah satu kelebihan sunroof lah ada space lagi besar and dari segi ruangan memang okey sebenarnya. Well memang betul lah boleh diterjemahkan 2870 luas. Dan selain daripada tu belakang ada aircon belakang dan ada dua tap C dan untuk bahagian tengah ni ada center armrest lah. Yang ni boleh letak dua cup holder. Dan untuk kerusi ni dia ada dua level tau. Satu yang mendegak macam ni. Satu lagi ke belakang. So basically boleh lay down ke bahagian belakang. Tetapi masih tak cukup. Sebenarnya kalau Walaupun dia boleh satu ruang ke bahagian belakang, bagi aku dia still rasa kurang selesa Kalau dia boleh lay down lagi, recline sikit sampai ke belakang Lagi sedap lah Well, yang ni pun okey, bukan tak okey, okey Cuma kuasa sedikit menegak Yang ni macam tak support, ni support Dan memandangkan ini juga adalah rear wheel drive So that's why tengah ni dia ada bonggol dekat bahagian sini Dia bukannya flat kat sini So that's why yang ni nak support untuk jalan jauh masih lagi okey Tapi kalau dia boleh lay down sikit ke belakang lagi ini macam memang aku aku orang puji lah. Tapi yang ni okey lah. Okey lah. Kecuali kapet lah. Kapet daripada dulu Mazdam memang bagi macam ni lah. Kapit. Nah, no comment lah. bagi siapa-siapa yang suka driving I think Mazda CX-60 ni antara kereta yang sesuai untuk kau kenapa aku cakap macam tu? sebab untuk yang ni yang ini dia gunakan rear wheel drive ya yeah, walaupun benda ni bukanlah satu benda baru untuk Mazda sebelum ni RX-7, RX-8, MX-5 termasuk beberapa model MPV daripada Mazda dulu pun gunakan rear wheel drive Tetapi untuk yang ni Yes, they come back again They using uh, rear wheel drive Yang mana ini adalah antara uh, Kelainan yang ada dekat CX-60 Especially kepada sesiapa yang suka memandu Di sebalik orang sekarang ni Banyak gunakan front wheel drive Ataupun all wheel drive Tetapi untuk CX-60 ni Dia pilih untuk rear wheel drive It's a good news lah Bagi sesiapa yang memang Kau memang enjoy driving, aku rasa kereta ni memang kau akan rasa fun lah. cuma untuk pasaran Malaysia kita cuma tima satu pilihan engine saja, iaitu 2.5 liter NA Skyactiv-G 4 silinder, 189 horsepower, 261 Newton meter torque with the kotak gear 8 kelajuan, automatic uh, jarang sebenarnya kita lihat Mazda ada uh, turbo, ada lah CX-5 dan sebagainya, tetapi dia lebih fokus kepada NA yang mana of course faktor yang paling ketara sekali adalah faktor harga lah yang mana untuk yang ini pun dekat RM200,000 kalau dia buat masuk yang versi turbo ataupun dia buat masuk versi uh, mild hybrid or PHEV and plus this is a CBU unit not a local assembly unit kau rasa berapa pula harga yang dia nak jual this is the important point lah sebenarnya the important thing adalah untuk yang ini dia bukan gunakan CBT tetapi sebaliknya dia gunakan 880. Yes, dia tak laju. Memang dia tak laju. Personally, aku cakap dia memang tak laju. Power dia memang hmm, memang linear macam tu saja. But this is work lah. Pada shift dengan kotak gear yang betul lah. Kereta ni, kau tak boleh buat slow. Kalau kau buat slow, dia tak begitu sedap. Kereta ni kau kena buat laju and kau kena tukar kepada sport mode. Barulah kau boleh rasa dia punya kick in kesedapan dia. Yes. Aku akui. Untuk yang ni dia gunakan single layer tau Dia bukannya double layer macam cx tau Yang ni single layer macam like a bit downgrade sikit aku rasa lah. Pemilihan tayar Ini dekat kereta ni kurang sesuai Aku tak tahu dia punya Road noise dia memang tinggi tau Benda tu jadi annoying sedikit bagi aku Sorry eh Mazda Mula-mula kan Serius aku tak rasa sedap kereta ni Aku rasa eh mana silapnya And lepas aku dah adapt Aku dah boleh terima Aku baru tahu Okay Inilah sebab dia So Kesimpulannya Kereta tak boleh slow <laughs> Yang ini Depan dia gunakan Double wishbone Ya yeah, Double wishbone Belakang dia gunakan Multi link Aku pun terkejut Oh wah Double wishbone Biasa orang guna mac pesan Untuk segmen-segmen yang sebegini Tapi it's good Dia gunakan Double wishbone And dia gunakan multi link Handling okey lah Bagi aku dia tak teruk Sebenarnya handling dia okey uh, Kalau kita tahu filosofi Jim Mai Tai dari segi Mazda kau akan faham lah apa maksud aku kereta Mazda adalah antara kereta yang sedap bawa yang dia tidak memberi tumpuan kepada skrin yang besar dia tidak memberi tumpuan kepada teknologi yang canggih dia tidak memberi tumpuan kepada benda-benda itu sebaliknya dia memberi tumpuan kepada driving yes tapi secara overallnya ok lah ada package yang okey and old school design but I like it old school but use function Bukannya uh, canggih, tapi uh, apa ni useless, no point. Which one you choose? No right, no wrong. <laughs> Sendiri punya, kehendak apa yang kau nak. secara overallnya dengan harga RM198,900 Sebenarnya Mazda CX-60 ni dia bagi aku perasaan yang bercampur bau tau Antara benda yang aku suka adalah dari segi kualiti yang macam aku mention Kualiti dia untuk Mazda ni dia tak bersaing tau dengan Japanese brand yang lain Tapi dia cuba bersaing dari segi Kualiti dia bersaing dengan brand-brand dari segi Continental macam BMW Ataupun Audi Ataupun Mercedes yang mana aku memang boleh sahkan yang dari segi kualiti, material kualiti memang betul. Dia memang boleh fight dengan Continental brand. Tetapi not not the engine lah, not about the performance lah. Tetapi dari segi kualiti, yes, dia memang boleh fight. Dan selain benda tu, antara benda yang aku suka dekat kereta ni adalah dari segi dia punya speaker. Weh, speaker dia sedap gila, babe. Dan of course, benda yang paling best sekali adalah dari segi rear wheel drive lah. Yang mana untuk orang yang suka buat kereta, you enjoy driving the car, you enjoy your car, definitely this car is for you jarang dah sekarang ni kita boleh jumpa kereta rear wheel drive especially dekat market sekarang ni walaupun aku cakap aku suka old school kan tapi sekurang-kurang eh screen tu bagi touch lah aku tahu concern Mazda adalah safety dia tak nak orang fokus kat situ tapi kadang-kadang kalau tengok map kan aku nak touch lah untuk tengok jalan mana kita ikut tau ini pakai button tu bagi aku leceh sikit lah benda tu ok termasuklah dari segi driving ya aku tak tahu lah mungkin Mazda akan marah aku lah kalau kau nak sedap you must turn sport mode. Itu yang pertama. Dan kau kena buat laju. Kalau kau buat slow, dia macam eh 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 macam eh. tu. Itu adalah pandangan aku sebagai orang yang memang terjerumus dalam bidang ini. Memang inilah kerja kita orang. Tapi kalau kau sebagai normal user, kau mungkin tak akan dapat apa yang aku cakapkan benda tu. Tetapi kalau kau suka, orang yang suka buat kereta, kau akan faham apa yang aku maksudkan. Tetapi well, nak cerita macam mana? Target market dia bukan untuk semua orang. Aku faham. Kereta ni bukan untuk kau. Bukan untuk semua orang. Siapa yang berminat saja, Peminat Mazda saja yang akan ambil kereta ni. I think sampai sini saja. The first impression abang pasal Mazda CX60. Macam biasa lah. Ada sebarang soalan nyatakan dengan orang orang bawah. Minta maaf aku banyak membebel pasal kereta yang ni. Sebab benda yang baru. Ada banyak yang aku nak explore. Aku nak ceritakan kepada korang. I hope this video akan menjadi panduan kepada korang. Untuk sama ada kereta ni sesuai atau tidak dengan korang. En, macam biasa lah bagi anda yang mungkin baru jumpa channel ini yang masih belum subscribe, bantulah kita subscribe, bantu kita tekan loceng, follow juga lah segala sosial-sosial media kita orang, Facebook, IG, TikTok, Balaju. Dan kita akan jumpa anda pada masa akan datang. Bye-bye semua. Assalamualaikum.